kanser, ya, barah tuan-tuan, maka akan dikimo, ya tuan-tuan. Maka bagi kita, kimo kita adalah pijar ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang menekan butang merah. Terima kasih kepada sahabat-sahabat saya yang lama dah kenal, yang baru nak kenal. Semuanya saya doakan semoga berada di bawah lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan selamat berpuasa. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, saya ingin berkongsi pengalaman. Jika pengalaman ini baik, alhamdulillah, kita sebar-sebarkan. Jika tidak baik, semuanya kekurangan daripada saya. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasih sekalian, saya nak berkongsi pengalaman satu topik yang tak pernah dengar. Topiknya ialah cara-cara penggunaan pijar. Pijo orang Perak kata. Tuan-tuan, kata orang Perak peribahasa dia hangat pijo. Hangat pijo. Jadi tuan-tuan, pijar ini adalah barang sunnah yang telah dialpakan, dikesampingkan, dilupakan. Ya. Jadi hari ini pijar ini kita cuba ketengahkan. Sunnah itu kita cuba ketengahkan. Jadi bila dia katakan hangat, pijar ini memang hangat tuan-tuan. Memang panas. Pijar ini tuan-tuan, kalau dia letakkan di dalam kuali, boleh tembus kuali itu. Jadi pijar ini hangat, panas. Orang dulu-dulu memang tahu pijar ini. Tapi orang sekarang kebanyakannya tidak tahu. Jadi cerita tentang kuali tembus tu kita akan masuk ke episod-episod seterusnya. Saya nak cerita asas saja pijar ini. Apa dia cara penggunaannya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya. Ambil lebih kurang satu tutup pijar itu, yang ada ni, tutup pijar ini setutup. Campurkan yang paling elok dengan air zam-zam. Kalau tak ada, air kolah masjid. Kalau tak ada, air biasa, air pipe. Jadi bila kita masukkan, kita campurkan, dia jadi macam bedak sejuk. Bagi pekat sikit, bagi likat sikit. Jadi kalau orang tu sakit pinggang, ya, kita sapukan ke pinggang. Jadi sebelum itu kita baca surah Al-Fatihah, kita selawat, kita niat, minta pada Allah setiap penyakit itu ada ubatnya. Semuanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pijar ini adalah perantara, kerana ia sunnah, maka itu kita gunakan ia. Maka kita sapukan pinggang kita. Dia panas tuan-tuan, sangat panas. Tapi kita doakan dia, kita tawarkan dia menjadi apa yang kita kehendak. Jadi tuan-tuan, pijar ini cara menggunanya adalah dicampur dengan air dan disapukan ke tempat-tempat yang sakit itu. Ya tuan-tuan, itu asas dia. Jadi saya pergi dalam sikit. Kalau 10 saya pergi kedua. Ya, kedua. Apa dia? Jika tuan-tuan ada masalah angin di dalam badan, tuan-tuan, jawapannya adalah pijar. Pijar ini disapukan tuan-tuan ke badan, ya, ke bahagian-bahagian yang kadang-kadang menyucuk-nyucuk itu. Dia, pijar ini boleh mengeluarkan angin dalam badan sebab kita dah doakan dia, fungsikan dia. Jadi tuan-tuan, pijar ini yang pertama, jika ada angin di dalam badan, picit sikit, banyak keluar, maka sangat sesuai menggunakan pijar. Yang kedua tuan-tuan, Islam itu adalah suatu agama yang perfect, yang lengkap dan sebagainya. Ilmu yang Allah berikan ini dalam pelbagai bentuk, dalam pelbagai kaedah. Jadi tuan-tuan, jika tuan-tuan menghadapi kanser, barah tuan-tuan, maka akan dikimo. Ya tuan-tuan. Maka bagi kita, kimo kita adalah pijar ini. Disapukan ke tempat-tempat yang terkena barah itu. Kita doakan
insya-Allah. Tetapi penggunaannya bukan sebotol, bukan 2 botol, tuan-tuan. Sapukan pijar berserta dengan ada 2-3 perkara yang lain. Tetapi asasnya adalah pijar. Pijar ini sangat panas. Ya tuan-tuan, virus tidak boleh dibunuh dengan 100 darjah Celsius. Maka dengan menggunakan pijar ini, dia mampu untuk mengalahkan virus itu. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasih sekalian, pijar ini banyak digunakan oleh orang dulu-dulu dalam perawatan Islam. Banyak digunakan untuk kebaikan dan manfaat tubuh badan manusia. Jadi kalau ada angin, barah tadi ataupun kanser, tuan-tuan, ya saya belum sebut yang lain sebab kita hari ini nak fokus kepada cara penggunaan pijar itu. Maka cara penggunaannya dicampurkan dengan air, ya, letakkan begitu dan disapukan ke tempat-tempat yang sakit itu. Itu asas dia. Jadi kita nak mendalam itu, pijar ini sesuatu benda yang tak pernah didengar, ya tak? Kita cerita di episod yang lebih khusus, tuan-tuan. Maka tuan-tuan, saya rasa cukup sekadar ini. Bagaimana pijar itu digunakan. Jadi saya telah jelaskan tadi, kita sebar-sebarkan benda yang baik ini, insya-Allah, ya tak? Semoga tuan-tuan mendapat rahmat daripada penggunaan barang-barang sunnah ini, tuan-tuan. Jadi bagi yang merasakan perkara ini perlu disebarkan, kita sebarkan dengan niat untuk menolong. Bagi yang tidak gemar dan sebagainya, tidak mengapa. Ya tuan-tuan. Jadi saya mengharapkan perkara yang baik-baik, insya-Allah, kepada tuan-tuan sekalian. Maka dengan ini, jika ada yang berminat untuk menjadi ejen, silakan merujuk kepada pihak kita. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasih sekalian, saya rasa cukup sampai di sini dulu. Kita akan bercerita pijar ini panjang ceritanya. Maka kita akan tab by tab, tuan-tuan. Cukup sampai sini. Kalau ada bahasa saya yang kurang menyenangkan, saya mohon ampun dan maaf. Saya tidak ada niat lain. Hanya ingin berkongsi pengalaman. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.